Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Mazrona Kalinggalan dalam berita pagi Sabah edisi Rabu 17 Mac 2021. 10652 kotak bakul makanan menerusi pakej bantuan perlindungan ekonomi dan rakyat Malaysia Permai akan diagihkan kepada penerima yang terdiri daripada ibu tunggal, orang kurang upaya OKU dan warga emas yang berdaftar di bawah bantuan Jabatan Perkhidmatan Kebajikan Am. Menurut Pengarah Perkhidmatan Kebajikan Am Negeri Sabah Jais Asri antara penerima merupakan penduduk daerah Keningau, Nabawan, Tambunan, Tenom, daerah kecil Sok dan daerah kecil Kemabong. Kalau kita lihat lebih kurang 2690 untuk Keningau ini sendiri dengan tambahan 1383, kemudian di Kemabong ada 1049 dan di Tenom ada 1452 dan tembunan 1,587 dan seterusnya debawan ada 2,491. Jadi bakul-bakul ini akan uh, digerakkan dan diagihkan. Sebenarnya agihan telah pun bermula pada 11 Mac yang lalu. Beliau berkata demikian kepada media selepas menyempurnakan majlis perasmian dan penyerahan bakul permai 2021 bahagian Keningau di Dewan Keningau Majlis Daerah Keningau di Keningau. Simbolik penyerahan bantuan ini disempurnakan oleh pengerusi Koperasi Polis di Raja Malaysia, Datuk Sri Ayub Yaakob, menerusi pakej permai Sabah menerima peruntukan 2.1 juta ringgit. Seramai 22,671 penerima bantuan prihatin nasional BPN 2.0 yang tidak mempunyai akaun bank di negeri ini mula menerima bantuan itu Isnin lepas. Pegawai Kewangan Persekutuan Alan Abdul Rahim berkata program agihan BPN tersebut dilaksana di 17 daerah seluruh negeri. Proses pengagihan berkenaan melibatkan pejabat daerah dan majlis perbandaran. Kami sebenarnya datang untuk mengurangkan juga kesesakan di bank. Sekiranya mereka datang sebab mereka boleh menunaikan di bank sekiranya nama mereka ada. Tapi program ini kita laksanakan satunya ialah supaya kita dapat perhatian yang khusus kepada rakyat kita supaya sentuhan rakyat. Pemimpin kita pun kita jemput. ya. Eh? Alan ditemui pemberita selepas proses agihan BPN 2.0 bagi daerah Tawau melibatkan 2,357 penerima di Dewan Masyarakat Tawau. Menurut beliau, perbendaharaan Sabah juga bekerjasama dengan Unit Pemimpin Pembangunan Masyarakat (UPPM) turun padang menyantuni golongan orang kurang upaya (OKU) dan menyampaikan terus bantuan kepada penerima BPN di Pulau Sebatik. Baguslah, dia mengurangkan beban kepada orang yang tiada e-konbank untuk keluarga lah. Terima kasih di atas kerajaan lah kena ada uh, dapat menyalurkan bantuan BPN 2.0 ini. Uang ini untuk membeli keperluan barangan. Baguslah, mensenangkan kita lah. Tak ada uh, jauh ni kan, jadi tadi pun susah, kenderaan pun susah lagi, belanja lah. Untuk barang-barang yang kita yang perlulah. Kerajaan negeri menerusi pejabat Ketua Menteri akan membuka permohonan bantuan tunai pendaftaran Institut Pengajian Tinggi Budi kepada pelajar tahun pertama yang diterima masuk ke Institut Pengajian Tinggi mulai April ini. Permohonan dibuka mulai April sehingga Oktober tahun ini. Menteri Tugas-Tugas Khas Datuk Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata bantuan budi berjumlah RM2,000 itu akan diberikan berdasarkan kriteria yang telah ditetapkan antaranya daripada golongan B40. Kita anggarkan lebih kurang 5,000 pelajar yang masuk ke tahun pertama di universiti. Tahun pertama mengambil serjana muda, mereka yang layak berdasarkan kriteria yang ditetapkan. Beliau berkata demikian kepada media di Papar selepas menyampaikan sumbangan rm 5000 daripada Majlis Ugama Islam Sabah dan bantuan bakul makanan kepada Lembaga Dakwah Polis IP di Papar dalam siri jelajah daerah Papar membakut Kuala Penyu dan Beaufort. Sementara itu Dato' Arifin berkata bantuan khas tunai peperiksaan bakti sejumlah RM200 akan diberikan kepada lebih 30,000 pelajar yang akan menduduki peperiksaan SPM, STPM dan STAM di negeri ini dalam masa terdekat. Senarai nama penerima bantuan telah pun dikenal pasti pejabat pendidikan daerah seluruh Sabah. Dalam perkembangan lain Dato Arifin berkata pihaknya kini dalam proses untuk mendapatkan bekalan komputer bagi bantuan ihsan komputer baik bagi fasa pertama kepada 10000 pelajar yang layak pemberian bantuan itu akan diserahkan sebaik sahaja bekalan komputer diterima Beralih kepada perkembangan semasa Covid-19 sebanyak 70 kes sembuh dicatatkan semalam mengatasi jumlah kes baharu positif sebanyak 38 kes Dalam kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Masih Dimanjun, ia menjadikan jumlah kumulatif sembuh bagi negeri Sabah seramai 53,065 orang, manakala seramai 410 pesakit sedang menerima rawatan iaitu 174 orang di hospital dan 235 orang di pusat kuarantin dan rawatan berisiko rendah PKRC Awam, pusat tahanan sementara PTS dan penjara satu orang. Bilangan pesakit dalam dalam unit rawatan rapi, ICU pula ialah 19 orang dengan 4 orang memerlukan alat bantuan pernafasan. Setakat semalam, seramai 3,924 orang telah menerima suntikan vaksin COVID-19 dos pertama menjadikan jumlah kumulatif seramai 32,711 orang. Dalam pada itu, daerah Beaufort bertukar dari zon hijau ke zon kuning, manakala daerah kudat berubah dari zon merah ke jingga. Setakat ini, lebih 89% watikah pelantikan telah disampaikan kepada Pengurusi Jawatan Kuasa Pembangunan dan Keselamatan Kampung JPKK di seluruh Sabah. Menteri Pembangunan Luar Bandar Sabah, Datuk Jahid Jahim berkata ketika ini terdapat sebanyak 2,853 badan JPKK di negeri ini. Datu Jahid yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tamparuli berkata, Kementerian juga sudah merangka untuk memberi kursus kepimpinan kepada semua badan JPKK terpilih di Sabah. Ini bagi memastikan badan JPKK di negeri ini dapat menjalankan tanggungjawab yang diamanahkan kerajaan. Pengurus JPKK supaya semasa menjalankan tugas mereka itu telah diberikan amanah oleh kerajaan, haruslah mereka berhatiin adil, jujur, setia dalam melaksanakan tugas mereka. Datuk Jahid berkata demikian ketika ditemui media selepas menyampaikan watika pelantikan kepada pengurusi JPKK bagi kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Kiulu di Dewan Masyarakat Kiulu. Dalam ucapannya, beliau turut mengingatkan semua pemimpin JPKK agar memberi perkhidmatan terbaik di samping sentiasa berlaku adil kepada rakyat. Dalam majlis ini, seramai 94 pengurusi JPKK dari kawasan Dun Kiulu menerima watikah pelantikan. Jabatan Penyiaran Sabah memberi komitmen akan menjadi salah satu media utama dalam menjayakan pelaksanaan pelan pembangunan Sabah Maju Jaya 2021-2025. Ia dilaksana menerusi penyaluran pelbagai maklumat berkaitan agenda pembangunan negeri. Pengarah Penyiaran Sabah Nurain Bakir berkata sebagai media rasmi kerajaan RTM sememangnya berperanan sebagai medium utama komunikasi kerajaan kepada rakyat dalam kunjungan ini kita menyampaikan hasrat RTM lah sebagai salah satu media rasmi kerajaan yang sentiasa memberi kerjasama yang erat untuk menyampaikan dasar-dasar kerajaan kepada rakyat Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM selepas kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor di bangunan Pusat Pentadbiran Negeri Sabah Kota Kinabalu Selain mengeratkan hubungan silaturahim antara RTM selaku agensi penyiar rasmi kerajaan dengan kerajaan negeri, kunjungan juga bertujuan mengundang Ketua Menteri untuk menghadiri majlis sembutan ulang tahun ke-75 RTM pada 1 April depan yang berlangsung di Kompleks Bersepadu Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKMM di Kepayan. Dalam kunjungan hormat ini Datuk Haji turut melahirkan penghargaan kepada petugas RTM yang tidak kenal jemu dalam membantu kerja negeri dan berharap jabatan penyiaran Sabah akan terus menjadi media komunikasi terunggul negara dan negeri dengan menjayakan bersama pelan pembangunan Sabah Maju Jaya. Impak krisis kesihatan COVID-19 telah mengajar dan menggerakkan usahawan wanita ke arah digitalisasi. Menurut pengurusi Persatuan Usahawan Industri Kecil dan Sederhana Wanita Bumi Putra Sabah, IKS Nita, Datuk Dayang Hajah Khatijah Dato Haji Baktial, golongan tersebut kini pantas beralih menggunakan platform digital meluaskan skop perniagaan mereka. Menyedari perubahan positif ini IKS Nita akan menjelajah keluar bandar untuk membantu usahawan khususnya wanita terjejas akibat pandemik Covid-19. Dengan Covid-19 juga inilah ramai usahawan di IKS Nita yang sudah beralih untuk menimba lebih banyak ilmu dalam online marketing, online transactions. Semua dibuat online sekarang. Jadi ini adalah satu saya rasa blessing in this Datuk Dayang Hajah Katija berkongsi perkara berkenaan selepas menjadi tetamu rancangan TV terbitan RTM Sabah di studio RTM Kota Kinabalu. IKS Nita merupakan pertubuhan bukan kerajaan yang menumpukan pembangunan usahawan wanita di Sabah. Langkah kerajaan Sabah membenarkan aktiviti rekreasi laut dan sungai seperti selam scuba, snorkel dan memancing mengikut prosedur operasi standard SOP disambut baik pengusaha industri pelancongan di negeri ini. Kebenaran itu adalah tepat pada masanya bagi membolehkan pengusaha pelancongan menjana pendapatan semula sekaligus merancakkan kembali sektor pelancongan. Menurut pengurus jualan dan pemasaran Mari, -mari Panggar, Valentine G. Willard, walaupun masih dalam pematuhan SOP untuk mengekang penularan COVID-19, ia memberi peluang kepada pelancong tempatan untuk mengeksplorasi lokasi-lokasi menarik di Sabah. Kami sangat-sangat gembira dengan keputusan kerajaan membenarkan SOP yang terbaru ini iaitu membenarkan penggunaan dalam bot lebih ramai tapi dengan jarak um, 1 meter dan untuk kegunaan snorkeling, kegunaan diving Valentine bercakap kepada RTM bagi mengulas kebenaran aktiviti rekreasi laut dan sungai bermula 15 Mac. Dalam perkembangan sama, beliau memaklumkan pihak pengurusan pusat pelancongan tersebut turut menyediakan bilik pengasingan sebagai persediaan awal sekiranya terdapat pengunjung yang mempunyai gejala untuk ditempatkan. Selain itu, fasiliti yang digunakan termasuk bilik penginapan juga akan disanitasi sebelum pengunjung baharu masuk untuk menginap. Kerja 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 ini akan dikendalikan 15 kaki tangan pusat pelancongan tersebut yang juga berperanan memantau dan memastikan setiap pengunjung mematuhi SOP yang ditetapkan. Baik, paparan itu mengakhiri berita pagi Sabah. Mari sama-sama kita menjayakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Lindung diri, lindung semua. Saya Mazrona Kalinggalan. Assalamualaikum dan salam hormat.